السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، اللهم فكحنا في الدين وعلمنا تأويله، اللهم فكحنا في الدين وعلمنا تأويله، اللهم فكحنا في الدين وعلمنا تأويله. اللهم نور قلوبنا بنور حدايتك كما نولت الأرض بنورك الشمس كأبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل العقدة من لساني يفقه قولي Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad Alhamdulillah Pertama-tamanya kita merafakkan rasa syukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala Dengan limpah dan keruniaan Allah ta'ala memberikan kepada kita kekuatan fizikal kesihatan dan dengan pelbagai-bagai nikmat yang Allah Taala berikan kepada kita maka kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pada malam ini kita akan sambung lagi muzakarah kita menerusi kitab penawar bagi hati kesinambungan daripada tajuk yang kita membicarakan yaitulah berkaitan dengan sifat riya. Yang mana sifat riya ini merupakan salah satu daripada sifat-sifat yang dicela. Sifat hati yang dicela oleh Allah Subhanahu wa taala di antaranya yaitulah sifat riya. Yang mana riak ini tuan-tuan Muslimin, muslimat yang dikasihi oleh Allah SWT Merupakan setengah daripada dosa besar bahagian batin Yang mana kita maklum Dosa besar ini Umpama seperti zina Umpama seperti judi Derhaka kepada dua ibu bapa Maka begitulah sifat riak ini. Cuma bezanya zina, berjudi, minum arak, derhaka pada kedua ibu bapa itu dosa besar dari sudut zahir. Dari sudut kelakuan zahir. Yang orang nampak kita. Oh dia ni ni buat. Apa contohnya berjudi. Minum arak. Itu zahir. Ada satu lagi dosa besar Hak batin Hak orang tak nampak Maka kita Lah yang tahu Tuan diri itulah yang tahu seandainya Dia bersifat dengan sifat ini Maka dia telah Mengerjakan perkara Dosa iaitulah dosa besar Maka wajib bertaubat kepada Allah dengan hanya melakukan satu dosa besar sama ada yang zahir ataupun batin maka menjadikan seseorang itu dengan dikatakan orang yang fasik. Ha, orang yang fasik melakukan dosa besar walau sekali dengan tidak bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka oleh yang demikian kita kena tahu apakah sifat-sifat mazmumah yang ianya merupakan satu keharaman lagi pula dosa besar yang mesti kita hindari dia. Yang mesti kita jauhi daripada diri kita bersifat dengan sifat tersebut. Maka di antaranya iaitulah sifat riak ini. Yang mana riak ini ta'rifnya ialah kita nak dengan amal ibadah. Kita nak dengan kebaikan yang kita lakukan supaya orang mengangkat kita. Supaya orang memuji kita. Supaya orang hormat kepada kita. Memberi kehormatan kepada kita. Supaya orang memuliakan kita. Menyanjungkan kita. Mengatakan kita itu hebat dan lain-lain daripadanya. Inilah yang dikatakan dengan sifat riak. Yang mana sifat ria ini mana kalau seseorang itu bersifat dengannya. Ianya mengakibatkan natijah di akhirat sangat-sangat besar. Sangat-sangat dahsyat. Yang mana Allah Ta'ala berfirman. Fawailul lil musallin alladhina hum al salatihim sahun alladhina hum yura'un neraka wailah neraka yang dikatakan dengan satu lembah di dalam neraka jahanam ada satu lembah satu telaga yang di sini ialah satu tempat yang sangat-sangat panas maka orang-orang yang bersifat dengan sifat riak ini itulah tempat kediamannya nauzubillah neraka jahanam tu panas tapi Wail ini, wail ini, satu wadi, satu lembah, satu telaga yang terdapat di dalam neraka jahanam lebih panas lagi daripada neraka jahanam tersebut. Ah, inilah di antara tempat kediaman ataupun balasan bagi mereka-mereka yang bersifat dengan sifat riak di atas dunia yang tidak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Lagi pula di antaranya Natijah ataupun akibat di akhirat kepada orang-orang yang bersifat dengan sifat riak ini tidak dapat membau akan bauan syurga. Yang mana bauan syurga ini akan terbang, akan dapat dicium, akan dapat dibaungi oleh mereka-mereka yang beriman kepada Allah dengan jarak perjalanan 500 tahun sudah dapat kita untuk membauinya daripada bauan-bauan syurga. Akan tetapi bagi mereka yang bersifat dengan sifat ria Allah Ta'ala menghalangi orang tersebut. Mereka tersebut daripada membangun bauan-bauan syurga di akhirat kelak. ini di antara natijah, akibat, balasan, daripada mereka-mereka mereka yang bersifat dengan sifat riya. Lagi pula Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda innallaha harramal jannah ala kulli mura'in. Allah taala akan mengharamkan menghalangi syurga kepada mereka-mereka mereka yang bersifat dengan sifat riya. Sebagaimana ulasan yang telah kita bicarakan pada pertemuan kita yang lalu maka inilah dahsyatnya balasan bagi mereka-mereka yang bersifat dengan sifat riak oleh yang demikian kita perlu mengetahui apakah yang dikatakan dengan riak bagaimanakah perkara-perkara yang boleh memunculkan kita dengan riak dan apakah jenis-jenis riak yang telah kita hurai pada pertemuan kita yang lalu Muslimin muslimat para penonton yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala maka pada malam ini kita nak sambung lagi pada halaman muka surat 59 di mana kata pengarang rahimahullahu taala wa nafa'na bi'ulumihi wa bi'ulmina fid darain amin adapun menuntut pangkat adapun menuntut pangkat pada hati manusia dia nak kepada kemuliaan dia nak supaya orang kata dia tu hebat dia nak supaya orang tu puji dia dia nak supaya orang itu sanjung dia tapi dengan pekerjaan yang bukan pekerjaan ibadah tapi pekerjaan satu-satu pekerjaan yang dia lakukan hak dia nak dengan pekerjaan hak dia buat ni supaya orang tu kagum dengan dia sanjung dia hormat kepada dia ini pekerjaan itu bukan pekerjaan ibadah ha bagaimana hukumnya maka tiaduk io ia, ia menuntut pangkat pada hati manusia tu dengan pekerjaan yang bukan ibadah hak ni ni tiada haram. Ha, hak ni tak haram eh. Ha, hak ni tak berdosa maknanya. Ha, hak ni tak ditegah pada syarak. Ha, ini ialah mukabil ataupun sebalik daripada takrif riak itu sendiri. Yang mana takrif riak itu sendiri yang kita telah jelaskan pada pertemuan kita yang lalu pada halaman muka surat 57. Hmm, pada halaman muka surat 57 ha ni bab yang ke-10 pada menyatakan riak. Apa maksud riak? Ketahui olehmu bahawasanya riak itu ni takrif riak yang pertama Menuntut nak supaya orang angkat nak supaya orang sanjung nak supaya orang hormat nak supaya orang kata kita tu hebat nak supaya orang itu ha, muliakan dia ah ha, dia nak tu dengan ibadah ah ha, dengan satu-satu ibadah hak dia buat dan pekerjaan kebajikan dengan satu-satu amal kebaikan hak dia buat jadi amal ibadah hak dia buat Baik baca Quran, solat, bersedekah dan lain-lain daripadanya. Tujuan dia buat perkara tersebut supaya orang kat dia. Orang puji dia. Orang memberi sanjungan kepada dia. Orang memberi kehormatan kepada dia. Orang memuliakan dia. Ha, dengan ibadat hak dia buat itu sendiri. Itu namanya ialah riak. Ha, kita semayang Allahu Akbar semayang sunat. Ataupun baca Quran Bismillahirrahmanirrahim. Kita baca Quran tu supaya orang kata kita berjuru. Supaya orang kata kita ni aa, orang yang baik. Ah, ahli ibadat. Ha, ah, ini riak namanya kalau sekiranya ada dalam hatinya tujuan tersebut. Sebaliknya, Ini ha, ni mukabil dia. Ha, pada malam ini hak kita nak bicara ni. Sebaliknya, Adapun menuntut menuntuk pangkat pada hati manusia dengan pekerjaan hak bukan pekerjaan ibadat. Ha, pekerjaan ini bukan pekerjaan ibadat. Maka tak haram. Ha, bukan pekerjaan ibadat yang dia buat. Ni. Ha, maka dia buat baik. Umpamanya orang yang bekerja. Ha, dia dia buat bersungguh. Di hadapan khalayak orang. Dia tunjuk baiknya dia. Di hadapan orang. Apa hak dia nak ni? Bertukuh lumuhnya dia ni. Supaya naik pangkat. Contohnya. Supaya naik grade. Ha, hak ni tak haram. Ha, yang ni ni tidak haram. Hak haram, hak dinamakan riak... ...ialah kita nak kepada orang membanggakan kita dari sudut ama ibadat. Dari sudut pekerjaan akhirat. Dari sudut pekerjaan ugamu. dari sudut kebaikan hak dari hak, hak hak mana dikatakan dengan ibadat. Adapun hak bukan jenis ibadat kita buat satu-satu benda supaya naik pakat, supaya orang puji kita. Hak ni bukan ibadat pekerjaan tersebut. Yang ni tidak diharamkan, tidak berdosa. A contoh dia kata di sini seperti mereka menuntut kemegahan. Ha, seperti seseorang itu dia nak kepada kemegahan, nak kepada puji lah, nak kepada orang hormat lah, nak kepada orang sanjung lah. Nanti masuk kata kemegahan. Jadi orang ni dia nak kepada sanjungan dengan memakai pakaian yang bagus-bagus. Ha dia pakai pakaian yang elok-elok, hak comel-comel, hak smart-smart. Ha, maka apa tujuan dia pakai pakaian yang elok-elok yang cantik-cantik yang baru-baru hak smart-smart? Ha nampak lah dia. lah rambut dia. Rapinya rambut dia. Tujuan dia supaya orang puji dia. Ha supaya orang puji dia jadi cantik kata cantik. Lelakinya kata handsome Ini bukan pekerjaan ibadat ha, Bukan pekerjaan ibadat Maka tak haram Sungguh pun begitu Seandainya seseorang itu nak mendapatkan pahala Maka dia kena niat Dengan memakai pakaian-pakaian tersebut Yang mana agama tuntut Supaya kita tu elok ha, Supaya kita tu Mengelokkan pakaian kita Keterampilan kita sebagaimana malaikat Jibril alaihi salam datang bertemu dengan nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang disebut dengan hadis Jibril dalam rupanya pakaian yang sangat putih ha tu. Bukan kata comok pakaian tidak. Bermakna agama kita tuntut supaya memakai pakaian yang cantik, yang elok, yang bagus. Rambut malaikat Jibril yang berupa dengan seorang lelaki pada ketika itu rambutnya rapi. Bekilah Hitam, elok, cantik, rapi, kemas. Tidak kata berkusuk rambut. Tidak, tidak, tidak. Itu menunjukkan agama menganjurkan supaya kita itu kemas. Supaya kita itu rapi dalam keterampilan. Maka kita niat kerana agama tuntut dapat pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. Tapi dia memakai pakaian yang elok tadi tujuan supaya orang puji. Adakah ini haram, berdosa bagi orang tersebut? Tidak. Kerana ini bukan pekerjaan ibadat yang khusus namanya. Ha, tidak mengapa. Ha, contoh lain dan dengan ilmu hisa Ayat ini seperti mereka menutup kemegahan dengan ilmu hisab, dengan dia belajar tinggi-tinggi ilmu-ilmu dan dengan ilmu kebumuran, ilmu-ilmu kedoktoran. Maknanya dia belajar ilmu ni, belajar ilmu-ilmu hak -ilmu. bukan ilmu agama lah. Hak bukan ilmu syarak ni. Maka dia belajar, belajar, belajar tinggi, dia belajar sampai kepada pakat PhD misalnya. Sehabis-habis tinggi dah dia belajar misalnya. Tekunnya dia belajar. Apakah hak dia nak? Supaya orang angkat dia. Supaya orang kata dia tu pakar dalam bidang-bidang tertentu. Hah? Ini ada berdosa, haram, riak namanya? Tidak. Bukan riak. Maka tidak menjadi satu masalah. Cuma, kalaulah niat kita itu nak membantu ummah dengan kita mempelajari ilmu-ilmu tersebut tadi untuk bantu ummah Umat nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam bidang-bidang kita tadi umpamanya doktor nak bantu orang sakit dan sebagainya han ni dapat pahala cuma kalau orang tu nak kepada perkara tersebut saja nak supaya orang gelar dia seorang yang pakar dan lain-lain adakah ini salah dalam agama kita adakah ianya dikatakan dengan haram Riak berdosa besar orang tersebut kerana ada nak kepada puji nak kepada benda-benda yang lain bukan kerana Allah ha yang sedangkan pekerjaan tersebut bukan pekerjaan agama bukan pekerjaan ibadat kita panggil ha maka itu tidak menjadi satu kesalahan ha, bahkan adalah iyo ha harus ha, adalah iyo iyo untuk kemegahan ha, dengan sekalian tadi tu harus tak jadi satu kesalahan. Bukan perkara yang dosa. Tapi syaratnya selama tiada ada padanya pada seorang tadi yang nak pada satu-satu benda dengan pekerjaan hak bukan ibadat tu selama tidak ada tipu ha, bukan ada unsur penipuan ha, tidak Bukan ada takabur dan umpamanya. Tidak, tidak. Bukan dia nak takabur, tidak. kalau nak takabur, jadi takabur berdosa lah pula. ah hmm, berdosa lah pula. Tidak, tidak ada. selamat daripada sifat-sifat hati yang lain. Maka ini harus tidak haram. Tak dinamakan dengan riak. Maka tidak berdosa orang-orang tersebut. Ah ha, tu dia panggil mukabil daripada takrif yang pertama yang telah kita jelaskan pada pertemuan kita yang lalu. Habis kat situ. Baik. Kata pengarang Rahimahullah taala dan bahawasanya dan ketahui olehmu Hei penuntut-penuntut ilmu Bahawasanya sunyu ni dia kata riak hak lebih besarnya riak yang lebih besar ialah riak munafik nama dia. Oh, hak ni hak besar sekali. Yang mana riak ni pula, di dalam kitab kita ni ada tiga bahagian. Riak munafik. Yang kedua, riak dengan ibadat wajib. Yang ketiga, riak dengan uh, ibadat sunat. Uh, hak bukan wajib. Maka ada tiga bahagian pula riak ni. Jadi di antara tiga-tiga ni riak mana hak paling besar sekali, hak paling bahaya sekali, hak paling dahsyat sekali? Riak munafik. Ha, riak ni maksudnya dari sudut bahasa menunjuk-nunjuk. Jadi hak menunjuk-nunjuk hak paling dahsyat sekali iaitulah riak munafik. Ha, riak pesih orang munafik. Macam mana? Dengan menzahirkan iman Atas sui dia Riak munafik ini Dengan menzahirkan iman Dengan menzahirkan keislaman Pada ketika mana hatinya Hati seorang tak ditukar Meningkarinya Ini dia panggil Riak munafik Nama dia Hak ni hak paling dahsyat sekali ha, Maknanya seorang itu Dia tunjuk keislaman dia Ha, tunjuk taat dia dalam dalam melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu Wa Taala tapi hati dia ingkar perkara tersebut hati dia tak percaya pun pada perkara tersebut zahir saja dia buat tu ha ni dengar kata lain orang yang tidak ada iman lah. ini namanya riya munafik ha ni bahaya takut sekali ha ni kita perlu kepada mempelajari ilmu akidah ni Supaya kita tanam dalam hati kita keyakinan yang sangat-sangat mantap. Yang tidak dapat lagi kita nak... Ha, apa dia panggil? Uh, ha, ni. Nak, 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 nak bungkarkan dia lagi. Kemah betul-betul akidah kita. Kepercayaan kita kepada Allah. Terhadap apa yang Allah Ta'ala perintahkan kepada kita. Kita terima. Itu kena belajar akidah. Sebaliknya kalau seorang itu hatinya... Pada zahirnya oh turuklah segala perintah Allah Subhanahu wa taala. Allah perintah supaya dia semayang, dia semayang puasa, dia semayang, puasa tapi hati dia ingkar kepada perkara tersebut ni. Tunjuk zahir berjuruh. Turuk zahirnya apa ni zahirnya seolah-olah dia ni menunjuk seolah-olah dia melakukan apa perintah Allah tapi hati dalaman dia mengingkari perkara tersebut. Orang lehak dia seperti dia ni orang Islam. Seperti dia ini orang-orang yang baik-baik. Daripada kalangan orang yang beriman. Tapi hakikatnya hatinya tidak mempercayai. Namanya ia itulah riak munafik macam ni. Ini ah, oh, na'udzubillah. Ini na hati-hati kembali pada hati ah maka ini riak munafik ni lebih besar daripada syirik yang nyata hak ni paling sangat-sangat dahsyat lagi daripada syirik yang nyata syirik nyata kita tahu orang ni kafir dia sembah selain daripada Allah ah duk sembah berhala duk sembah patung tok ah, dan lain-lain daripadanya kita tahu ni kafir tapi hak ni seperti kita duduk dengan kita dia sembah yang dia puasa Mezahirkan maknanya keislaman dia. Mezahirkan taatnya dia kepada apa yang Allah Ta'ala perintahkan. Sedangkan hatinya mengingkari perkara tersebut. Ini namanya riak munafik. Dahsyat sekali na'udzubillah. Nah, itu yang pertama. Nah, jadi kembali kepada akidah ini. Baik, yang kedua. Dan yang kedua, nama dia riak dengan ibadah. Ah, bahagian yang kedua dia panggil Riak dengan ibadah yang wajib ah, Nak menunjuk-nunjuk Dengan ibadah yang wajib ah, Hak ni besar juga Tapi pertengahan Hak besar sekali tadi Riak munafik Pertengahannya Riak dengan ibadah yang wajib Nak menunjuk-nunjuk Dengan ibadah yang wajib Contoh Seperti mereka yang sembah yang zuhur. Seperti mereka yang sembah yang zohu io io mereka, ah seperti seperti mereka yang sembah yang zohu io di hadapan orang yang lain sembah yang zohu tu di hadapan orang yang lain. Ha, dia semayang zuhur di hadapan orang lain. Oh, tak boleh semayang zuhur di hadapan orang. Ha, tengok dulu. Dan jika ia, ia bersunyi. Sebaliknya. Kalau ia, ia seorang itu bersunyi. Ha, seorang diri. Ha, duduk seorang diri. Nescaya tiada ia. Ia seorang itu sembah ia. Ha, ini dia panggil riak dengan ibadat wajib. Ha, ini pun besar juga. Ha, besar ah ha, bawah daripada riak munafik. Ah ha, maknanya orang ni kalau ada orang lah dia. Ha, kalau hak wajib. Kalau ada orang puasalah dia. Tapi kalau duduk bersendirian tak puasa-puasa pun ah ha, di hadapan orang lain makan apa ni di, di, di tempat orang-orang yang tersembunyi makan di hadapan orang lain buat lesu seperti puasa di dalam bulan Ramadan. Ha, tapi kalau duduk bersendirian di dalam bilik, oh, duduk makan megi, duduk minum air teh dan sebagainya. Nah, ini dia panggil riak dengan ibadat yang wajib. Ha, ini bahagian yang kedua. Ha, ini pum, ha, maknanya bahaya yang perlu kita jaga. Ini. Ha, itu bahagian yang kedua. Yang ketiga dia kata di sini dan yang ketiga iaitu yang ketiga ni yang lebih kecil lah. hak paling kecil sekalinya Uh, tahapannya, tahapan riak tadi, hak paling besar sekali, hak dahsyat sekali, riak munafik. Hak yang keduanya, riak dengan ibadat yang wajib. Yang ketiganya, hak paling kecil sekali, iaitulah bahawa tiada riak, ia, ia seorang dengan fartu, dia tak riak dengan hak wajib dengan ibadat-ibadat hak wajib hak difardukan bahkan tapi riya ia ia seorang dengan ibadat yang sunat ah hak ni hak ramanya dia Ha, maknanya kalau buat perkara-perkara sunat, ha, nak nak tuntunkan hak tadi tu. Ha, ibadat sunat kita tu supaya orang puji kita, supaya orang tu ha, angkat kita, besarkan kita, muliakan kita, kata kita tu ini kita itu Ha, hak ni hak ramanya. Ha, ini riak juga. Ha, tapi tahapan dia hak rendah lah. Ha, yang ketiga, tahap yang ketiga ni. Ha, iaitulah riak dengan ibadat yang sunat. Hmm. Dan apabila ada ia-ia ia seorang pada tempat yang sunyi nah, Kalaulah duduk tempat yang sunyi Orang ni ini nescaya tiada mengerjakan ia-ia ia seorang tersebut akan ibadat yang sunnah itu Kalau berada di tempat yang sunyi orang tak nampak, tak baca-baca Al-Quran -baca tak solat-solat eh dhuha, tak berzikir-zikir pun kalau duduk, -duduk sorang kalau duduk-duduk seorang diri ah terjadinya ah, kalau orang tengok dia naik semangat selalu, naik syekh selalu dia ini dia panggil riya dengan ibadah yang sunnah Habis itu itu dinamakan bahagian-bahagian riya. Ah, jadi bahagian-bahagian riak hak paling besar sekali riak munafik. Ah ni besar sekali walhasilnya kita tidak mahu ketiga-tiga bahagian tersebut ha, apatah lagi riak munafik tadi ha itu kembali kepada akidah kita lah ha, maknanya kita kejar apa hak kita buat ni ialah tuntutan agama dan kita mempercayai ini ialah perintah daripada Allah Subhanahu wa taala abi kat situ dan ketahui olehmu bahwasanya ubat bagi ria itu. Nak bicara pula ubat penawa. supaya kita tidak ada sifat ria ni. Ataupun kita nak tolak, nak hindari, nak berubah ha, daripada terkena ataupun daripada menghilangkan sifat ria yang ada pada diri seseorang tadi. Wallahu a'lam wa ilmuhu wa atam. Jazakumullah khairan jazak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.